Hi guys, good morning. Okay, today is the second day of the year, ataupun hari kedua untuk tahun 2024. Okay, nak turun kerja dulu guys. Okay, pergi office klien. Okay guys, jadi apa perancangan untuk tahun 2024 ni guys? Okay, setiap kita mempunyai perancangan kita sendiri. Okay, banyak rintangan dalam kehidupan ini guys. Okay, jadi macam anak-anak kita seperti biasalah. Okay, mereka ingin mendapat keputusan yang bagus di dalam pemeriksaan. Bye Moy. Bye Moy. Bye Moy. Okay, jadi macam kita yang bekerja ataupun sebagai ibu bapa. Okay. Bye Moy. Bye Mami. Okay, kita yang bekerja pun ada juga misi untuk 2024 ni. Okay, semua kita ingin mendapat lebih-lebih lagi kesihatan lah. Okay, kesihatan itu lebih penting daripada segala-galanya. Sebab kalau tanpa kesihatan, okay, jadi tiada guna juga apa yang kita perolehi. Okay, jadi misi pertama kita untuk tahun 2024 ini adalah menjaga kesihatan kita. Okay, sebab kesihatan ni adalah penting, lebih penting daripada segala-galanya. Okay, sebab kesihatan ni adalah nafas kita. Okay, nyawa kita. Okay, kalau kita tidak bernafas, apa artinya hidup? Apa artinya harta yang kita perolehi? Okay, misi pertama untuk 2024 ini adalah menjaga kesihatan. Okay, iaitu melalui makanan sehat. Okay, makanan sehat itu mengawal pemakanan kita. Jangan terlebih makan. Okay, kalau terlebih makan kita jadi sakit ataupun jadi ataupun orang kata terobesity ya. Okay, obesity adalah orang kata berat badan melebihi ketinggian. Jadi kalau boleh jangan terlalu banyak ataupun lebih makanlah. Dan makan makanan yang sehat. Makanan yang sehat di sini adalah keseimbangan makanan mengikut hierarki pemakanan yang sehat. Jadi yang kedua, apabila kita sehat, jadi kita merancang untuk tahun 2024 ini. Kita merancang untuk yang kedua adalah merancang melalui pendapatan ataupun hal kewangan keluarga. Pada tahun lepas saya telah pun sharing mengenai bajet. Bajet untuk 2024. Jadi kita harus kawal. Walaupun kita mendapat orang kata gaji besar, mendapat bisnes yang bagus, tetapi kita juga harus mengawal bajet. Bajet ini penting. Sebab kalau kita tidak mengawal duit keluar masuk dari dalam seisi keluarga, lebih-lebih lagi yang sudah ada anak. Sebab anak ni orang kata mereka tidak tahu apa-apa. Mereka kalau nak makan, mereka minta saja. Kalau nak itu mereka minta saja, tapi mereka tidak tahu yang ibu bapanya ada ke tak duit. Jadi 2024 ini kita harus mengawal bajet, dan juga mencari sumber kewangan ataupun pendapatan. Kalau 2023 dulu kita mungkin banyak yang kita tidak dapat hasil, katakanlah, ataupun pendapatan saya berkurang. Jadi kita imbau balik,
rujuk balik kenapa. Kenapa saya kurang gaji? Kenapa saya hasil pertanian saya tidak begitu memberansangkan? Adakah saya berusaha bekerja? Ataupun adakah saya betul-betul sungguh? Bagi mereka yang mempunyai perniagaan, adakah saya membuat promosi? Promosi ke atas barangan ataupun servis yang saya buat. Kamera ni ada bergerak sikit guys sebab saya tengah driving. Jadi kita harus fikir. Fikirkan jalan bagaimana nak menyelesaikan masalah, lebih lagi masalah kewangan keluarga. Tidak kiralah pendapatan kita berapa, yang penting kita harus berusaha mencari rezeki. Rezeki ni luas. Sekarang kita boleh buat bisnes online. Jadi kalau anda subscribe channel saya, tahun lepas saya ada share tentang bagaimana mendapat wang percuma daripada Shopee. Ini adalah salah satu contoh. Ada contoh-contoh yang lain. Contohlah bagi mereka yang pakar ataupun sudah pandai di dalam pertanian. Pertanian juga merupakan perniagaan. Jangan pandang rendah orang yang orang kata petani. Sebab saya dulu pun seorang petani. Saya dari kecil dibesarkan oleh keluarga petani. Memanglah susah, tetapi sekarang kalau kita lihat makanan pun makin mahal. Sayur-sayuran yang dijual, patah lagi buah-buahan. Contohnya lah manggis, durian. Jadi semua itu boleh mengeluarkan hasil. Tapi kita harus mencari hasil yang boleh mendatangkan pendapatan bulanan. Contohlah hasil sayur yang kita boleh jual setiap hari. Contohlah cangkuk manis. Ataupun keladi ke. Cari hasil ataupun tanam hasil yang boleh diambil ataupun kita jual di pasar. Di mana-mana pasar. Yang boleh mengeluarkan pendapatan harian. Contohlah pucuk miding, kita boleh jual, cari. Dan juga kalau mereka yang ada duit, boleh cari supplier. Supplier banyak di Kuching, di Serian, di negara jiran kita iaitu Indonesia. Boleh cari supplier. Kalau kita tidak cari, memang kita tidak tahu. Jadi jualkan produk mereka di pasaran tempatan, ataupun di mana-mana lah, kawasan anda berada. Jadi kalau mereka yang punya modal, beli secara pukal. Kemudian cari tempat untuk menjualnya. Boleh supply kepada supermarket ataupun kedai-kedai. Ataupun anda sendiri boleh buka kedai juga, tidak salah. Kalau anda ada modal. Dan semua lain pun ada jugalah. Jadi kalau mereka yang tahu bercakap ataupun mereka yang mempunyai talenta tersendiri, jadi mereka boleh ketengahkan talenta. Dan yang lain-lain, contohnya yang boleh saya rekomenkan adalah menjadi YouTuber pun salah satu. Jadi kenapa saya menjadi YouTuber? Saya juga ingin mendapatkan juga income, passive income. Passive income ini adalah income yang kita boleh dapat tanpa kita bekerja. Kita buat sekali dan masa depan kita akan mendapat income. Jadi inilah yang kita nak, passive income ni. Sebab passive income, contohlah kalau kita sudah tua nanti, jadi income ni akan memberi kita ataupun kerja ataupun apa yang kita lakukan itu boleh mendatangkan hasil tanpa bekerja. Inilah passive income yang kalau boleh kita cari passive income ni. Kalau passive income melebihi active income. Active income ini adalah income yang kita harus bekerja. Contohlah kita makan gaji, itu active income. Jadi tetapi active income ni kalau kita sudah, kalau contohlah kalau kita sakit, kalau kita sudah tidak berdaya ataupun dah pencen, yang pencen mungkin ada dapat pencen lah, tetapi income yang kita dapat tidak seperti waktu kita bekerja.
Okay, jadi kalau mereka yang tidak mempunyai pencen, bagaimana sumber pendapatan? Okay, jadi sudah limitless lah, ataupun limited income sudahlah. Okay, yang kita income yang ada mungkin daripada KMSP, tapi itu okay, untuk simpanan masa tua. Okay, dan cara lain untuk membuat contohlah kalau nak mendapat passive income, membuat website, dan mempromotkan barang ataupun servis anda. Tapi jangan tunggu sudah tua, buat sekarang. Buat website, jual produk anda, jual produk orang lain, untuk mendapatkan passive income. Saya sendiri dulu pun banyak membuat passive income, menjual produk orang lain, menjual barang online, menjual e-book, buku elektronik, e-book, pun juga merupakan suatu punca pendapatan. Saya sendiri pun ada menulis beberapa e-book saya di Amazon. Jadi ini yang saya akan sharekan kemudian lah. Tapi menulis e-book ini juga memerlukan kepakaran. Saya dulu tidak ada orang ajar, tetapi saya belajar daripada YouTube. Saya membaca berbagai jenis sumber-sumber seperti buku, dan banyak lagi bahan rujukan yang saya baca. Jadi ilmu mencari income ini sebenarnya unlimited. Dia terpulang. Kalau dulu mungkinlah limited. Tapi sekarang semua di hujung jari. Semua kita mempunyai handphone, smartphone. Di mana-mana sekarang pun, di kampung ke, banyak tempat yang sudah mempunyai akses internet sekarang. Tidak seperti dulu. Kalau dulu memanglah sebab banyak tempat yang belum ada rangkaian telefon sampai di kampung. Tapi sekarang boleh saya katakan lebih-lebih lagi kita Sarawak, tidak seperti dulu, sudah banyak berubah, banyak moden. Rumah panjang pun banyak moden sekarang. Jadi mencari rezeki ini adalah banyak cara. Tadi saya katakan, saya share tentang e-book dan juga membuat, kalau anda ada produk sendiri, contohlah kalau anda mempunyai kepakaran mengayam, ataupun menghasilkan produk, jadi boleh jual di mana-mana. Kalau anda ada produk, sekarang anda boleh buat perniagaan di rumah. Kalau buka kedai mungkin mahal lah kos. Contohlah kalau buka kedai, kalau nak sewa kedai pun sebulan, tempat yang strategik sikit lah, paling tidak pun 2,500. Kemudian deposit pun mesti 3 bulan. Jadi dalam 3 bulan sudah berapa? Sudah mau 7,500. Tambah lagi 1 bulan, hampir nak 10,000. Buka kedai saja itu, sewa saja. Belum lagi buat renovation ataupun ubahsuaian ruang kedai. Jadi cara yang terbaik untuk kita mencari rezeki adalah online. Sekarang contohnya ada platform-platform, platform untuk kita berjual. Contohnya Shopee, Lazada, TikTok Shop, Carousel, dan banyak-banyak lagi platform-platform yang kita boleh menjual dengan tanpa bayaran. Banyak sekarang. Kalau anda tahu membuat website, boleh buat website. Kalau tidak ada modal buat website, jadi sekarang ada free ataupun platform yang percuma untuk menjual, melakukan barang ataupun mempromosikan barang anda, agar anda mendapat income tahun 2024 ini. Dan banyak lagi cara yang lain. Kalau yang tahu membuat bisnes, yang tu lain cerita lah, mereka ada kepakaran sendiri dari segi contohlah construction ke, ataupun buat restoran ke. Macam saya buat consultant, accounting dan tax consultant. Jadi bagi mereka yang ingin memerlukan khidmat saya, contohnya nak membuat account ataupun tax, dan juga membuat business proposal untuk tujuan pinjaman loan ataupun
pinjaman kepada pihak kerajaan ataupun bank ataupun institusi kewangan. Okey, jadi mereka yang memerlukan khidmat saya bolehlah hubungi saya ataupun tinggalkan pesanan di bawah description bawah ini, di bawah channel saya. Okey, terima kasih kerana menonton. Okey, jangan lupa komen, okey, ataupun subscribe, share dan like. Okey. Jadi banyak semua income guys yang kita boleh buat tahun 2024 ini. Okey, jangan anggap saya tidak pandai. Okey, jadi kita boleh belajar daripada orang lain. Kita mencari sifu, orang kata. Kalau dulu orang yang bersilat ataupun orang yang mencari maha guru, okey. Jadi orang yang ingin pandai bersilat, mereka dulu mencari maha guru. Okey. Sama juga mereka mencari orang yang pandai. Okey, seperti sekarang juga kalau kita tidak tahu apa-apa, okey, jadi kita boleh belajar daripada orang. Okey, kita mesti humble. Okey, jangan kita ingat kita ni pandai. Okey, saya pun tidak pandai, saya pun masih belajar juga. Cuma saya nak share beberapa tips untuk kita kongsikan dalam tahun 2024 ini guys. Okey, supaya kita sama-sama mendapat rezeki. Rezeki ni di mana-mana saja. Kalau anda rajin, kalau anda mempunyai kepakaran, jadi rezeki ni di mana-mana saja. Ia terpulang kepada diri anda. Kalau anda ada masa, tanpa wang pun boleh juga. Kalau anda ada wang, lagi bagus. Anda boleh beli barang ataupun servis, anda jual kepada pelanggan anda. Jadi gunakan masa anda, jangan habis ataupun menggunakan masa anda sebarangan. Sebab masa itu tak semestinya wang. Masa itu penting untuk kita, orang kata, meneruskan kehidupan kita. Dan jangan mensia-sia. Sebab usia kita semakin hari bukan semakin muda, semakin tua. Jadi jangan anda menyesal nanti apabila anda sudah tua. Dulu bolehlah saya kata, contohlah. Dulu sayang saya dulu waktu muda saya tidak menggunakan masa saya untuk membuat ini, membuat itu, ataupun membuat kebaikan. Jadi kalau sudah tua, apa lagi anda boleh buat? Tidak boleh buat apa-apa. Sesuai gunakan masa anda sekarang. Jadi pertama adalah kesihatan, kedua adalah pendapatan, yang ketiga adalah mengurus hal keluarga ataupun kewangan. Tadi anda telah pun sehat, tips kesihatan. Kedua, pendapatan anda pun sudah ada, contohlah. Jadi yang ketiga adalah mengawal pendapatan anda. Jadi setiap pendapatan anda yang anda dapat, dan juga perbelanjaan anda, jadi anda harus mempunyai rekod. Tidak semestinya hanya company saja merekod hal kewangan. Jadi keluarga pun penting juga. Kalau anda tidak tahu mengawal kewangan keluarga anda, anda juga mungkin gagal. Bukan saya kata kenapa anda gagal. Mungkin walaupun anda mempunyai pendapatan, pendapatan yang lumayan sampai ratusan ribu setiap bulan dapat, tapi kalau tidak kawal, anda juga akan stres. Stres ini, contohnya hasil yang anda dapat itu tidak tahu kemana perginya. Kemana perginya hasil yang anda dapat itu. Anda mungkin membeli barang sebarangan, berbelanja sebarangan, hingga di satu tahap, kita tahulah kehidupan ini, tidak semestinya selalu indah, tapi ada kalanya, seperti hujan turun, ada kalanya hari hujan, ada kalanya hari baik. Jadi sebelumlah kita menunggu hari hujan, baiklah kita standbykan payung dulu. Sediakan payung sebelum hujan. That's why haruslah anda mengawal kewangan anda. Mengawal kewangan anda dengan mencatat. Tidak perlu pun membuat account kalau anda tidak tahu. Tapi yang penting ada merekod
wang keluar masuk. Okay, wang keluar masuk tiap-tiap hari. Okay, even 10 sen ataupun 10 sen yang anda belanja pun anda harus record. Jadi apabila di akhir bulan, okay, anda akan tahu berapa yang anda belanjakan. Kemudian anda juga akan melihat berapa pendapatan anda tiap-tiap bulan. Jadi kalau anda tidak ada record, contohlah saya menjual sayur, okay, jadi tiap bulan saya tidak tahu berapa saya jual, okay, dan juga berapa saya belanja. Kalau saya ada beli sayur dengan orang, saya pun tidak tahu. Contoh kalau tidak ada record, saya tidak tahu berapalah untung saya. Okay, jadi kalau anda tidak tahu untung rugi anda, okay, kalau untung tidak apa, tetapi kalau rugi, siapa yang merana? Okay, anda telah investkan uang anda ataupun menghabiskan uang anda beli stok, tapi selalu rugi. Ini yang akan menyebabkan kita menjadi masalah keluarga, menjadi stres, murung. Okay, jadi haruslah kawal kewangan anda. Okay, lebih-lebih lagi yang membuat bisnes harus membuat account. Okay, kalau tidak tahu membuat account, okay, boleh cari saya. Okay, tapi tak semestinya cari saya lah, tapi anda boleh mencari orang yang pakal membuat account company. Okay, kalau mereka tidak membuat account dalam perniagaan, anda sebenarnya menghancurkan, okay, perniagaan anda sendiri. Okay, lebih bagus anda tidak payah berniaga, okay, daripada anda membuat company mendapat sales ataupun mendapat income tetapi tidak dikawal. Okay, tidak dikawal. Okay, hal kewangan company ataupun syarikat. Okay, lebih-lebih lagi syarikat sendirian Berhad. Okay, syarikat sendirian Berhad adalah wajib untuk menghantar tax tiap-tiap tahun. Kalau tidak, anda akan di-compound. Okay, dikenakan compound oleh LHDN. Okay, ataupun anda akan dikenakan tindakan undang-undang. Okay, mengikut Akta Syarikat. Okay, 1957 kalau saya tidak silap. Okay, dan juga bagi mereka yang buat perniagaan juga akan dikenakan, okay, tindakan undang-undang jika sales ataupun income mereka melebihi, okay, melebihi apa yang sepatutnya, yang mereka seharusnya declare. Okay, anda bukan hanya sendirian Berhad, yang sole proprietor partnership, kalau anda mempunyai perniagaan, okay, dan mempunyai sales yang banyak, okay, ataupun melebihi 100 ataupun setidak-tidaknya 500k ke atas ataupun 300k ke atas lah, okay, iaitu boleh rujuk balik kepada akta perniagaan, okay, jadi boleh rujuk. Jadi anda harus declare income anda. Kalau anda tidak declare income, tiba-tiba wang banyak, takut nanti bank account, okay, anda disekat, okay, ataupun nanti akan tiba-tiba datangnya surat daripada LHDN. Okay, jadi itu yang penting. Okay, jadi apabila anda mengawal, okay, jadi melalui record perniagaan anda, okay, ataupun record perbelanjaan keluarga, jadi anda akan mengetahui berapa pendapatan anggaran. Okay, anda maksudnya tadi anda boleh buat budget untuk next year juga. Okay, jadi saya tahu setiap bulan berapa saya dapat. Okay, average purata. Okay, purata setiap bulan. Okay, berapa saya dapat. Jadi apabila anda membuat budget berapa pendapatan ataupun income ataupun sales ataupun revenue, ni banyak. Sebenarnya income ni dia banyak kategori yang orang di dalam account. Okay, definisi dalam account. Okay, jadi apabila anda mengetahui pendapatan anda dan juga perbelanjaan anda, okay, jadi anda akan lebih, orang kata, berwaspada, okay, berhati-hati berbelanja, okay, dan menggunakan wang dengan sebaik-baiknya. Okay, jadi apabila anda mengguna dan mengawal sebaik-baiknya kewangan anda, jadi mungkin anda akan mempunyai lebihan wang. Okay, jadi lebihan wang ni apa guna? Kita tahulah simpanan ini penting masa depan. Okay, kita ni tidak semestinya
senantiasa, sentiasa sehat, tetapi kita semakin tua. Jadi apabila kita semakin tua, maksudnya kita pun memerlukan simpanan. Kalau tidak ada simpanan, jadi apa yang kita makan, apa yang kita akan belanja, lebih-lebih lagi perubatan, perubatan masa tua, ataupun masa sakit kita nanti. Jadi kalau kita sakit, jadi tidak ada uang, bagaimana? Memang susah, orang kata susah. Bolehlah kita pinjam dengan uang orang lain, tetapi sampai bila kita ingin mendapat bantuan daripada orang lain ataupun mendapat ihsan daripada orang lain, sekali dua bolehlah orang tolong. Tetapi kalau sentiasa minta kasihan orang, orang pun tawar hati. Kita tahulah, jangan mengingini bantuan orang. Kalau kita mengingini bantuan orang, jadi maksudnya kita tidak ada perencanaan keuangan, ataupun maksudnya tadi, apalah gunanya kita sebagai manusia. Kalau kita menginginkan barang orang ataupun menginginkan bantuan orang, sikit-sikit nak bantuan orang. Dulu waktu sehat tidak ingin bekerja, ataupun malas bekerja, malas mencari income, malas membuat ini itu. Jadi apabila masa tua nanti, apa yang anda dapat, orang tidak dapat bantu anda. Waktu muda ataupun masih ada ibu bapa, mungkin anda happy lah, ibu bapa bagi duit. Tidak ada minyak, ibu bapa isikan. Tidak ada kereta, ibu bapa belikan. Tidak ada makanan, ibu bapa belikan makanan. Nak pergi tempat ini, tempat itu, ibu bapa keluarkan duit. Semuanya daripada ibu bapa. Tetapi apabila ibu bapa tiada nanti, bagaimana? Bolehkah kita hidup? Bolehkah kita survive lagi? Kalau ibu bapa sudah tidak bekerja, bagaimana? Bagaimana hidup anda nanti? Anda fikir-fikirkanlah. Saya bukan nak mengkritik anda, tetapi untuk peringatan semua kita. Termasuk saya sendirilah. Saya pun ingin ada perencanaan kehidupan. Jadi kita semua mesti ada pengawalan, ataupun mesti merekod pendapatan kita. Jadi kalau kita telah pun sampai ke tahap di mana kita boleh membuat passive income. Passive income ni tanpa kita bekerja, jadi dia akan memberi kita pendapatan, ataupun rezeki. That's why saya sarankan seboleh-bolehnya kita usahakan passive income. Passive income ni adalah sesuatu yang kita harus lakukan dari sekarang, tanpa kita bekerja ataupun menggunakan tulang empat kerat. Jadi jangan lupa jugalah pengawalan keuangan. Jadi banyak tips yang saya kongsikan pada pagi ini, guys. Jadi saya harap kalau kita telah pun boleh mengawal beberapa perkara yang saya nyatakan tadi, yaitu pertama kesihatan, kedua mencari rezeki untuk keluarga, dan yang ketiga adalah harus mengawal keuangan. Dan yang keempat, yang terakhir ini adalah jangan kita haruslah, orang kata, jangan lupa. Sebenarnya yang ini juga boleh saya katakan utamalah. Jangan lupa kita memberi persepuluhan ataupun sedekah. Jadi setiap agama sebenarnya mengamalkan sedekah ini. Sebagai contohlah, saya sebagai orang Kristen juga mempunyai tanggungjawab untuk memberi persepuluhan, persepuluhan untuk gereja. Dan begitu juga agama-agama yang lain. Agama kita mengajar kita untuk memberi, pulangkan balik hasil yang kita dapat, memberi sedikit untuk pekerjaan Tuhan.
dan juga jangan kita sombong, okey, jangan kita angkuh dengan harta duniawi, okey, tetapi kita sebagai penjaga amanah, okey, penjaga amanah Tuhan sebenarnya. Okey, wang, rumah, harta ataupun kereta kita yang kita hasil daripada titik puluh kita itu semuanya sebenarnya adalah pemberian Tuhan. Jadi kita adalah diamanahkan Tuhan untuk menjaga hartanya. Jadi segala sesuatu yang anda miliki adalah milik Tuhan. Okey, jadi anda harus amanah. Okey. Orang kata tadi melaksanakan tugas anda di dalam kerjaan Tuhan juga. Okey, itu saja guys. Jangan lupa share ataupun subscribe, like dan komen guys kalau ada apa-apa yang ingin ditanyakan kepada saya ataupun diajukan soalan kepada saya sedia memberi pendapat, ataupun memberi advice, setakat yang saya mampu. Dan itu saja, semoga kita jumpa lagi guys. Itu saja. Have a nice day, selamat tahun baru.